Dapat ketenangan jiwa itu dijamin bukan di dunia saja, tapi di akhirat, di hari yang yaumul syidah, yang sangat menakutkan. Untuk dapat rawatan seperti itu, ketenangan Al-Quran, zikir kepada Allah SWT dengan zikir mengikut sunnah. Kalau Allah mengatakan bahawa dalam jiwa manusia itu ada penyakit, itu sudah dikhabarkan juga oleh Rasulullah SAW. Ala fil jasadi mudghah, ala fil jasadi mudghah, idza salahat salaha jasadu kullu, wa idza fasadat fasada jasadu kullu. Dalam setiap tubuh kita ni semua, termasuk ustaz yang di tepi ana antum, ada seketul darah. Apabila darah ini bagus, baik, sempurna, maka sempurna segala-galanya, termasuk tubuh kita. Salahat jasadu kullu ala wahiyal qalb. Itulah yang disebut hati. Bukankah kita katakan tadi fi qulubihim marad? Manusia paling menderita bila hatinya punya penyakit. Rawatannya Al-Quran, dan Allah mengkhabarkan melalui lisan Rasulnya, dalam tubuh ini kalau sakit, yang dikatakan seketul darah, sakit seluruh tubuh. Ala wahiyal qalb. Kemudian Rasulullah SAW kan mengisyaratkan kepada dadanya, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Ketakwaan itu di sini, di hati. Jadi kalau antum ingin takwa, kembalikan kepada Al-Quran. Kembalikan kepada Al-Quran. Kalau antum ingin takwa, kembalikan kepada hadis. Tetapi pahami Al-Quran, pahami hadis sebagaimana dipahami oleh para salafus saleh. Kerana ramai orang mengatakan sekarang paham Al-Quran, paham hadis, tetapi mengambil pahamannya daripada Mu'tazilah, mengambil pahamannya daripada Jahmiyah, mengambil pahamannya daripada Syiah, mengambil pahamannya daripada Qadianiyah. Kan berpegang kepada Al-Quran juga seperti kita, tetapi bagaimana cara mereka memahami ini? Malah orang-orang modernis sekarang, mereka mengatakan, oh tidak perlu hadis, tafsiran hadis tidak perlu, kami juga laki-laki, kami juga hebat, malah kami lebih hebat. Zaman mereka ketinggalan, tapi zaman kami canggih, kami sudah sampai ke bulan, maka kami lebih berhak menafsirkan hadis, Al-Quran tanpa memerlukan hadis. Ini yang dikatakan Quraniyun, yang sudah banyak pengikutnya. Di mana? Di bandar-bandar, di kota-kota, di Madinah. Saya satu hari bertemu dengan seorang lawyer. Di sini lawyer panggil lawyer ya? Iya. Dia mengatakan di tempat kami, Ustaz, lawyer kan orang-orang pandai ini. Kebanyakan lawyer-lawyer ini sudah mengikut satu pahaman Rashid Khalifah. Apa pahamannya? Quraniyun atau anti hadis. Anak tanya kepada beliau, bagaimana boleh jadi seperti ini? Kerana apabila mereka dibawakan Al-Quran, mereka melihat hadis, mereka mengatakan hadis celaru. Apa itu celaru? Berbagai-bagai katanya. Dia beri contoh. Dia membaca hadis Tirmizi, katanya ada hadis ni mengatakan kalau orang membaca Al-Quran sekian pahalanya. Di hadis yang lain sekian pahalanya lebih banyak. Yang di hadis lain lebih banyak lagi. Ini katanya yang mana satu yang betul? Seolah-olah hadis ini, yang satu hadis mengatakan kalau baca Al-Quran begini pahalanya. Seorang lagi mengatakan apabila membaca Al-Quran sekian pahalanya. Jadi ada 3-4 yang berbeza-beza pahala yang diberikan. Saya katakan ini kerana kejahilan, sehingga meninggalkan hadis kerana mereka tidak memahami hadis ni. Bila tidak memahami hadis ni, dipahami melalui akalnya. Jadi hadis ini ditimbang dengan akalnya. Akhirnya seolah-olah hadis ini tidak boleh pakai. Yang mana satu saya mau pakai, yang paling banyak ataupun yang paling sedikit. Paham maksud saya?
Ada orang mengatakan katanya melalui hadis, kalau baca Al-Quran sekian pahalanya, di bawahnya hadis. Hadis lain mengatakan lebih banyak pahalanya dan seterusnya. Saya katakan orang yang bercelaru ini kerana jahil, tidak berguru. Kita di Indonesia, di mana pun, kalau peringkat orang yang belajar sekolah SD, kalau sini sekolah dasar, primary school Ustaz ya, sekolah menengah, yang dapat degree, diploma atau degree, yang dapat master, yang dapat PhD atau doktora, itu gajinya tidak sama kan? Yang sekolah dasar kalau kerja berapa gajinya? Yang sekolah menengah berapa gajinya? Yang diploma berapa gajinya? Yang universiti berapa gajinya? Kalau peringkat universiti, syahadah yang dimiliki apa? Kalau doktora, PhD, itu lebih besar. Begitu juga orang baca Al-Quran. Ada yang baca Al-Quran itu dalam bahasa Arab disebut mudakdak. Bunyinya meletup-meletup. Seperti izazul jilatil ardu zilzalaha, dibaca ijajul jilatil ardu zilzalaha. Minta maaf ya. Sampai orang yang sembahyang di belakang itu ketawa, tak boleh tahan dia. Orang yang bacaannya tidak bagus, itu kan kuliahnya sedikit saja. Orang yang bacaannya bagus, makhrajnya bagus, tajwidnya bagus, itu kan cara perguruannya belajar kan masanya lebih panjang. Tidak sama diberi pahala. Begitu juga orang yang sudah menghafal, tidak sama diberi pahala kerana waktunya panjang. Begitu juga sudah menghafal, tahu tafsirnya, makanya pahalanya lebih banyak. Betul kan? Jadi peringkat seseorang mempelajari Al-Quran, bagaimana dia mempelajari Al-Quran, bagaimana pahamannya, bagaimana bacaannya, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat orang yang pandai baca Al-Quran. Kalau jadi imam, dia paling layak. Lihat. Jadi katakan kepada mereka, kejahilan antum memberi tafsiran, hadis ini tidak boleh dipakai katanya. Hadis ini wajib dipakai kerana hadis ini sahih, cuma otak antum tidak sahih. Ada penyakit, maka penyakit itu dibawa ke hatinya. Itu sebab kata Rasulullah, al-aqlu fil qalbi. Akal itu tunduk kepada hati. Kalau hatinya bagus, akalnya bagus. Kalau hatinya rosak, akalnya lebih rosak. Apa kata Rasulullah dalam hadis Bukhari, al-aqlu fil qalbi. Akal itu bawa kepada hati. Kerana hati kita kan dirawat oleh Al-Quran. Fi qulubihim marad. Dalam hati kamu ada penyakit. Siapa yang boleh rawat? Allah yang merawat dengan hidayah melalui Quran dan hadis. Makanya ada kata-kata tadi, dzalikal kitabu hudan. Kitab itu Al-Quran petunjuk. Siapa yang beri petunjuk? Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi man yasha. Kita ni semua ustaz, para nabi dan para rasul, tidak berdaya, tidak akan berdaya memberi hidayah kepada siapapun kecuali dengan izin Allah, dengan kehendak Allah. Antum yang di depan ana yang mendengar radio Ham, bersyukurlah kepada nikmat yang Allah beri kepada antum. Yang ini akbarun ni'mah indallahi al-iman. Nikmat paling besar di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah iman, bukan Islam saja. Orang Islam banyak orang Islam, tapi yang beriman sebagaimana imannya yang dijamin oleh Allah dan Rasulnya sedikit. Makanya nak katakan tadi, thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Jadilah orang yang sedikit ni. Makanya orang yang dirawat hatinya oleh Allah Subhanahu wa taala sedikit. Dan antum yang sudah dirawat oleh Allah Subhanahu wa taala hati antum orang yang paling kental. Bagaimana kita menghadapi musuh-musuh yang dari Mu'tazilahnya, Qadariyahnya, Jahmiyahnya, Syiahnya dan 72 pecahan yang diperbukakan bumi ini. Antumlah yang diserang, antum diserang. Selain orang Yahudi, orang Nasara, walan tarda ankal Yahud walan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Selain orang Majusi yang menyerang antum, kalau antum tidak mempunyai hati yang dirawat dengan Al-Quran, antum sudah hancur. Betul kan? Di mana kekuatan kita sekarang? Kekuatan kita adalah Al-Quran. Bukankah Umar pernah memberi nasihat kepada angkatan perang yang ingin menghadapi musuh? Dilihat seorang-seorang sudah berubah mukanya. Kenapa? Musuh itu lebih ramai daripada orang Islam. Apa kata Umar?